Tak apalah, yang tu serve lah untuk ni. Kecil boleh pakai. And Fathia kata, Mama, this is London Bridge falling down. Okay. Kita tak sempat malam semalam nak pergi Vivid. So, see how lah tonight. Kan? Yes. Fathia? Okay, this is the view from front. Alah, ikut pelak-pelak kecil ni. Dua kakak, where's kakak? Adra, where's kakak Fathia? Ramai sangat orang. Adra, come. Adra, two, three, go. Adra, hurry up, come. Adra. Jump, nanti dia fly. Go, jump. One. Cepatlah jump. Okay, husband kita ajak naik. Rupa-rupanya regular. Dia tak ada roof. We're right inside the opera house. Oh, tak rasa macam nak tengok show pula. Now I'm waiting my turn. I want to sit there. Okay, now kita nak cari a lookout point. Okay, yang mana nanti kita bila Vivid tu start, dia akan nampak opera house. There's a opera house. And then London Bridge and sini. Apa? Nah, sini ke lah. Still waiting. Tapi dia macam dah nak mula. See? Ramai orang dah start datang. Okay. Tapi pergi mana-mana. Ni, budak ni tak sleep. Ah, see? Drink your milk. Don't play like that, Adra.